Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bila mana kita baca dalam tafsir Ibnu Katsir, bagi mereka yang ada di rumah sila buka, kita akan lihat bila mana baca daripada mula sampailah kepada awal surah At-Talaq. Surah At-Talaq terletak pada surah yang ke-65. Di situ tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, Imam Ibnu Katsir membawa satu kisah yang berlaku kepada seorang sahabat Nabi yang bernama Malik Al-Ashja'i. Dia jumpa pada Nabi, "Ya Rasulullah, aku nak mengadu pada engkau ya Rasulullah, ketika ini anak aku Auf sedang ditawan, sedang dipenjarakan oleh orang kafir. Jadi aku minta bantuan kau ya Rasulullah untuk lepaskan anak aku." Tetapi apa jawapan Nabi? Lebih kurang mafhumnya Nabi sebut, "Isbiru, sabar, dan amalkanlah zikir ini," kata Nabi. "La haula wala quwata illa billah," kata Nabi. Nabi tak pesan pun, Nabi tak cakap pun, atau Nabi sampai stop dua benda tu. Nabi pesan isbiru, dan Nabi pesan pada Malik untuk amalkan zikir ini, la haula wala quwata illa billah. Stop kat situ. Malik pun tanya, ada lagi? Sudah cukup, amalkan tu. Dia dalam keadaan dia yakin tuan-tuan, dia amal. Kalau kita kadang-kadang akan tanya lagi, "Ya Rasulullah, boleh ke ya dua benda ni saja?" Mana tahu kadang kita tanya lagi, kita minta bantuan orang dan sebagainya. Nabi tak sebut pun, "Aku ada sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas yang pakar memanah, boleh bantu kau untuk terang, untuk lawan orang kafir. Aku ada Omar, yang Omar ni hebat, tinggi tuan-tuan." Dan riwayat menyatakan kalau Sayyidina Omar, dia duduk dekat kuda tuan-tuan, kaki dia cecah tanah. Kita kalau naik kuda tuan-tuan tak sampai kaki kita. Kalau naik poni agaknya kuda padi itu belum tentu sampai lagi. Tapi Sayyidina Omar tuan-tuan, dia naik langkah kuda, kaki dia cecah tanah. Tinggi tak tinggi Omar ni, badan dia besar. Nabi tak pesan pun cakap, "Aku ada Omar, boleh bantu kamu. Aku ada Khalid bin Walid, boleh bantu kamu." Tidak. Nabi pesan dua benda aja. Bila Malik bin Ashja'i mengadu anak dia kena penjara dan sebagainya, apa pesan Nabi? Isbiru, sabar, dan amalkan zikir ni, la haula wala quwata illa billah. Dengan penuh keimanan, penuh ketakwaan, Malik Al-Ashja'i amalkan dua benda ini, sabar. Dan kita hari ini kita faham, ramai orang sebut sabarlah ujian kepada kita kan. Sebagai merengkat ni sabar, kita duduk termenung depan pintu rumah, nak keluar tak boleh, nak pergi bercuti tak boleh, sabar. Apa nak buat? Dah sekarang seremban pula PKP, apa boleh buat? Redha je lah. Kan? Itu pandangan kita. Tapi para ulama kata sabar jenis ini bukan sabar yang sebenarnya. Dia sabar dalam erti kata putus asa. Sebab apa? Para ulama menyatakan sabar yang sebenar dia perlu pergunakan kemampuan yang dia ada, perlu gunakan kepakaran yang dia ada, dan bertawakal kepada Allah sepenuhnya. Sebab itu Allah letakkan dalam Al-Quran tuan-tuan, pada awal juzuk yang pertama, wasta'inu bis-sabri was-salah. Apa kata Allah? Dan mintalah pertolongan dengan jalan kesabaran dan mendirikan solat. Kenapa sabar dahulu, bukan solat dahulu? Sabar bukan kata-kata kita duduk diam, redha lah, nak buat macam mana? Darah PKP duduk diam kat rumah, dah jangan keluar rumah. Bukan. Kata para ulama, sabar sepatutnya gunakan kepakaran yang kita ada, kemampuan yang kita ada, dan tingkatkan tawakal kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam surah Al-Baqarah juga dalam juzuk yang kedua Allah ulang sekali lagi, dan khusus untuk orang yang beriman. Tadi nampak macam general, macam umum, wasta'inu bis-sabri was-salah, nampak macam umum. Ayat dalam surah Al-Baqarah dalam juzuk yang kedua Allah ulang lagi, khusus untuk orang beriman. Apa kata Allah? Ya ayyuhallazina amanu. Nampak tak? Wahai orang-orang yang telah beriman, kata Allah,
Ista'inu bis-sabri was-salah. Mintalah pertolongan kepadaku, kepada Allah, dengan jalan kesabaran dan mendirikan solat. Innallaha ma'as-sabirin, kata Allah. Yakin Allah sentiasa bersama orang yang sabar. Sebab itu tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, bila mana Nabi berpesan pada Malik Al-Ashja'i tadi buat dua benda ini, dia bersabar dan dia yakin dengan zikir tadi, dia amalkan. Apa zikirnya? La haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya kekuatan pada kita melainkan kuat Allah SWT. Kita buat benda pun tuan-tuan bukan kemampuan kita, bukan kita hebat, tidak, bukan asbab kita dalamkan sebagainya, tidak, tetapi dengan izin Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwwata illa billah. Dan apa yang berlaku tuan-tuan? Malik Al-Ashja'i amalkan dua benda tadi. Dia bersabar, dia dirikan solat dan sebagainya, baca Quran, dia teruskan zikir Nabi ajarkan kepada dia, yakin. Sebab yang bagi panduan tu siapa? Nabi yang bagi panduan kepada dia, bukan calang-calang orang. Kita hari ini kadang-kadang tuan-tuan, perintah sekian-sekian kita ikut, tapi perintah Allah, saranan Nabi kita tak buat. Itu kesilapan kita kadang-kadang tuan-tuan. Buka balik Al-Quran, buka balik kitab hadis, apa panduan Nabi berikan kepada kita, amalkan. Dan apa berlaku pada Malik Al-Ashja'i? Ketika dia amalkan kesabaran dan juga zikir tadi, yang berlaku di seberang sana, yang berlaku kepada anak dia Sayyidina Auf, apa yang berlaku? Ketika itu dia sedang digari dan berdoa kata gari dengan kulit. Kalau kata sekarang ni kita pakai besi lah, tapi zaman dahulu digari dengan kulit. Dan kulit ni tuan-tuan, kalau dibakar dengan api pun tak putus. Kuat tak kuatlah kulit ni, kulit asli. Tetapi asbab keyakinan bapak dia, keyakinan yang Nabi ajarkan kepada bapak dia baca zikir tersebut, ajaib. Tangan dia berikat tadi, talinya terputus. Okey, bila terputus tuan-tuan, Wahid mengatakan dia pun dapat keluar daripada bilik tawanan tersebut. Dan dia keluar daripada bilik tersebut, ada pula seekor unta yang sedang menanti dekat situ. Allahu Akbar tuan-tuan. Allah dah aturkan perjalanan yang sangat baik. Padahal bapak dia yakin dengan panduan Nabi berikan kepada dia. Sampai keluar tu ada pula unta naik, dia naik unta dan dia pun bawa unta tu keluar daripada kawasan perang tersebut dan sampailah ke Madinah. Dan riwayat lagi menyatakan bahawa sebelum sampainya ke Madinah, dia jumpa pula sekumpulan kambing yang tidak bertuan, dan menyebabkan Sayyidina Auf dia ambil kambing tu, bawa ke Madinah jumpa dengan bapak dia. Bapak dia yakin anak dia akan selamat, tetapi bapak dia tak sangka yang anak dia akan balik bawa unta dan juga kambing. Lalu dia tanya, wahai anakku, kau selamat? Selamat, alhamdulillah ayah. Macam mana boleh selamat? Wallahu a'lam, kata anak dia. Aku try buka sebelum ni tak boleh. Tiba mata dia aku buka, senang pula, putus pula tali tu. Dan aku cuba larikan diri, ada pula unta aku bawa. Sebelum balik dapat pula kambing bawa. Dan unta ni hak milik kita ayah. Kata ayah dia, Sayyidina Malik kata, bukan. Jom jumpa Nabi dahulu, kita tanya dengan Nabi, hak milik siapa ni? Lepas dia cerita pada Nabi, ceritakan A to Z sebagainya, Nabi kata apa? Wahai Malik dan juga anakmu, unta dan kambing ni hak milik kamu. Kamu ambil lah. Sebab dia datang daripada harta ghanimah, harta perang, daripada kafir harbi yang menentang kamu. Dia hak kamu ambil. Dia pun ambil lah tuan-tuan. Dan bila mana cerita tu berlaku tuan-tuan, Allah turunkan ayat dalam surah At-Talaq, ayat yang kedua sampailah ayat yang kelima. Dan ayat ni tuan-tuan, boleh saya kata, mungkin tuan-tuan, ibu ayah sekalian pada masjid ni, saya rasa 90% ada frame ayat ni dekat rumah. Mesti ada. Ayat apa tuan-tuan? Ayat yang berbunyi, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kan? Apa ayatnya? Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadra. Ayat ni ada dalam rumah kita masing-masing kadang-kadang kan.
Kalau bukan dekat ruang tamu, ada dekat bilik tidur, ataupun dekat mana-mana ruang makan kita dan sebagainya. Ayat yang orang kita panggil sebagai ayat 1000 dinar. Tapi asbabun nuzul ceritanya, cerita tadi sebelum diturunkan, nak menunjukkan di sini tuan-tuan apa kata Allah, wa may yattaqillah, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, akan diberikan kepadanya jalan keluar. Seperti mana Malik bin Asja'i tadi tuan-tuan, dia yakin dengan ajaran Nabi, yakin dengan apa didikan Nabi, dia bertakwa kepada Allah, dapat lepas anak dia. Itu juga dengan kita juga tuan-tuan, iktibar sama-sama. Kita yakin dengan Allah tuan-tuan, yakin dengan sunnah Nabi SAW, yakin dan percaya akan diangkat wabak ini tuan-tuan. Itu sebab kadang-kadang selapan kita juga tuan-tuan, ada orang mulut mengata bertakwa kepada Allah, tapi hatinya tidak. Mengaku beriman kepada Al-Quran, tapi baca Qurannya tidak. Mengaku baca Al-Quran, tapi fahamnya tidak. Sebab itu tepuk dada tanya iman masing-masing. Sebab itu tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, bila mana kita lihat dalam surah At-Talaq ini tuan-tuan, yang menjadikan turunnya ayat ini, kita lihat dalam ayat kedua, 3 dan 4 tuan-tuan, Allah ulang ada 4 perkara. Apa yang pertama tuan-tuan, kata Allah, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja, barang siapa yang bertakwa kepada Allah akan jadikan kepadanya makhraja, jalan keluar, kekusutan, kesempitan, dan sebagainya akan dijalan keluar. Yang kedua apa kata Allah, wa may yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh, barang siapa yang bertawakal kepada Allah akan diberikan kepadanya kecukupan, akan diberikannya kepadanya hasbuh, akan beri panduan dan sebagainya. Kata Allah SWT, wa may yatawakkal 'ala Allah, bertawakal kepada Allah tuan-tuan. Kadang-kadang kita rasa kecewa dan sebagainya, seolah macam putus asa. Kita dah buat macam-macam, tapi merengkat juga apa yang berlaku ni, ya Allah, balikkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ayat keempat apa kata Allah di hujungnya, wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kata Allah, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan mempermudahkan segala urusannya. Dan di ayat kelima hujung ni lagi tuan-tuan, wa may yattaqillah, kata Allah, siapa bertakwa kepada Allah, yukaffir anhu sayyiati, akan dihapuskan kesalahan-kesalahannya, wa yu'zim lahu ajra, dan diberikan balasan pahala yang sangat besar. Kita lihat dalam Al-Quran sendiri. Okey, balik ni dibuka dalam surah At-Talaq, fahami sungguh-sungguh intipati ayat yang kedua, 3, 4 dan juga kelima, nak menunjukkan di sini tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, bila mana ujian demi ujian datang kepada kita hari demi hari tuan-tuan, balikkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala.